Assalamualaikum, semua, welcome back to my YouTube channel. Game Jadi video hari ini mana akan main game Roblox pasal kereta, which is drive car down a hill. Drive cars down a hill lah. Tiba-tiba ada S belakang down tu kan. Aduh, lagi gimana ni. Tapi itulah dia, berdasarkan dekat gambar ni pun tengok kereta kita tu nak turun bukit, meletup guys. Itulah cabaran game ni. Memang tak tahu apa objektif dia, tapi kita akan ketahui sama-sama lah seperti biasa. Sebelum kita mulakan, jangan lupa tinggalkan like, share dan juga subscribe. Stay tune, jom kita main sekarang guys. Let's go guys. Okey, baiklah, hari ni memang bersama dengan kita ada Dato' Irfan. Pusing sikit, pusing sikit Dato' Irfan, pusing sikit, pusing sikit, jangan malu-malu. Come on, come on. Dato' Irfan, kenapa depan dah smart dah, dia pusing belakang. Aduh, apa benda Dato' Irfan ni pakai dia punya outfit dia hari ni. Ramai sekali ada dekat sini. Kita ada Syafina. Syafina jatuh pula. Kau baru masuk terjatuh ya, barangkali mungkin dia mengantuk kot, ada makan batuk gitu. Kita ada Mira, kita ada Gama Bunta dan juga Akif. Okeylah semua. So basically kita boleh respon kereta kita dekat sini lah. Tapi tak apa, Iman nak drive dulu kereta Iman tengok macam mana. Dekat sini kita ada macam-macam kereta. Dekat sini kita ada Lada, kita ada SUV sedan dan harga dia semua mahal-mahal guys. Tapi mana kami kereta ni dulu lah. Yeah, this is my car. My kereta buruk guys. Kenapa Faris? Kenapa? Kenapa Faris? Jalan Faris, jalan. Jalan Faris. No. Tak apa, kita respon kereta lain guys. Barangkali Imam baru nak naik kereta. Auto problem guys. Bentar, yang ini Imam rasa ni. Okay, come on. Yang ini pun kereta Iman. Okey, barangkali let's go. Ayo semua, kita berbaris. Kenapa korang tolak Iman? Tak apalah, korang nak tolak Iman, kita gerak dulu lah guys. Iman baru bawa kereta. Kita tengok Dato' Irfan ya. Tak ramah. Sungguh tak ramah belakang dia. Depan dah smart dah, memang nampak macam businessman. Dia punya belakang dia, Allahu Akbar. Tertanjat Iman gelam macam ni. Tapi tak apa, kita spawn dulu kereta Iman. Kita try balik. Ada bom Iman eh? Patutlah. Tadi Iman mati sebab langgar bom. Tadi tu baru nak, baru nak beraksi je, tiba-tiba meletup guys Iman. Tak apa, kita nak spawn kereta Iman sekejap. Kok mana macam nak spawn dulu dekat sini kot. Barang kali kena pijak dekat sini kot. Aduh wey. Alright, come on Dato' Irfan, masuk. Masuk. Korang masuk. Pakai seatback. Okay, pakai seatback. Iman takut yang ni mungkin akan jadi kita punya pemanduan. Kita punya, yelah, journey yang terakhir. Tapi tak apa, Iman try. Kita drift dulu. Break. Bentar. Dekat sini ada bom eh. Bukan. Okay, itu bukan bom. Itu bukan bom. Weh, mana atap kita guys. Okay, sabar. Tak, kereta tak boleh nak kontrol. Kena keluar balik kot. Kita delete balik. Kita transpon balik, boleh tak? Okay, boleh. Ada lesen tak? Lesen tak ada. Tapi lesen Shopee ada lah. Tapi kita try. Dan kita start. Okay, sabar. Kita keluar balik. Beban betul lah Iman ni. Bentar, tempat ni yang problem. Bukan Iman yang problem, tempat ni yang problem. Masuk. Cepat masuk. Cepat Dato' Irfan. Okay, kita reverse dulu. 3, 2, 1. Let's go. Yeah. Bentar. Kita keluar balik. Iman takut kereta Iman tu masuk dalam air guys. Kita ke depan sikit dan kita spawn balik kereta dekat sini lah. Walah. Okay, ready. Driver bawa. Betul. Okay, yang ni membawa serious punya. The real one. Orang ingat pakai meletup pun kereta dia. Wih, apa jadi ni guys? Ada bom ke? Okay, slow. Iman bawa. Iman nampak ada bom. Kau nampak yang hitam tu? Nampak yang warna hitam tu. Itulah bom ni guys. Saya bayar gaji kamu. Okey, baik Dato' Irfan. Baik, saya cuba yang terbaik. Gua pisa jadi yang terbaik. Bom dia sikit lagi dah kena. Ya Allah, nervousnya. Okey, bila nak sampai ni. Susah nak kontrol. Okey. Apa benda ni? Wey. Okay, sabar. So far so good. Tak ada bom lagi dekat sini. Yang ini ikut merasa. Jangan mati. Hati. Iman tengah cuba yang terbaik ni. Tak nak bagi Iman punya kereta ni meletup. Sebab Iman tengah bawa Dato' Irfan ni. Bukan biasa-biasa, bawa Dato' tu. Dia bayar gaji Iman, dia katanya. Dia bayar menggunakan robots guys.
Ini kita straight je, don't belok-belok. Okay, let's go. Okay, kita nak masuk kawasan baru, ada bom. Okay, elak-elak periuk api ni apa semua ni. Elak-elak-elak-elak. Peluk kan? Peluk Iman kan? Kalau Dato' Irfan bayar Iman banyak Robux, big Robux, I will drive like really-really good. Tayar hilang sebelah. Tak! Okay. Oh, Iman nervous. Sorry, Dato' Irfan. Dato' Irfan yang gali, kalau nak bagi kereta, bagilah kereta yang elok sikit. Wow, ada air. Okay. Sikit lagi. The climb. Okay, jom. Let's go. Iman rasa dah nak sampai dah. Perjalanan kita. Ada kayu ni bakal sampai untuk percubaan pertama Iman, guys. Percubaan kedua ya. Percubaan pertama tadi Iman dah menutup, guys. Okay, yang ini kita nak kena naik sekejap. Dato' Irfan, kita berhenti sekejap. Iman rasa kan tadi Dato' Irfan? Kita tinggal seorang. Aduh, dekat belakang ni. Tak. Sekarang kita tak ada naik ni Dato' Irfan. Kita kena keluar balik. Kita kena spawn balik kereta yang lain. Iman rasa. Spawn balik kereta yang lain. Alright, come on. Get inside, Dato' Irfan. Let's go. Okay, mantap kali. Dekat belakang Iman ni siapa? Okay, jom. Kita dah nak sampai dah. Itu dia. Adakah yang ini sampai? Oh, belum sampai lagi. Kok belum sampai lagi? Yang ini mana pula ni? Military base. What? Ini boleh langgar tak ni? Okay. Iman nervous. Jangan. Bukan. Okay. Jauh tempat dia, guys. Benda ni. Kita dah jauh dah, guys. Pergi masalah. Tiba-tiba pula Iman mati, guys. Auto meninggal, guys. Dekat sini baru jumpa kawan-kawan yang lain, boleh tahan laju juga korang tadi, Kita ada Syafina dekat sini. Let's go, Syafina. Alamak, Syafina dah pergi dulu. Baru nak tumpang. Kok hilang dekat dia? Tapi sekejap, guys. Sementara, biasalah. Kalau main game ni, for sure Iman suka pistol sikit for guys. Dekat sini kita ada buy now. Wow, kita boleh beli pistol ni ke? 500 Robux. Okay, kita beli yang ni sekejap. Alright, Iman dah beli dah. Yang ini pula kita ada spare ammo. Wait, what? NA. Yang ini apa ni? Use this gravity coil to increase your air time in vehicle. Okay, Iman nak try gravity coil. Iman rasa tak payah beli kot. Tapi Iman pistol, I got gun. Yeah, Amira, come here. Sungguh realistik. Mira dah nak mati, guys. Mira, I'm sorry, Mira, I have to kill you. Dari mana, Mira? You have last word. Any last word? Yes, she die. Rest in peace. Dan katak pula. Katak ustaz juga ni. Kita bunuh si katak gambar buntar ni sekejap. After katak, we kill you. Ya dah, katak lari. Kurang asam. Laju pula dia lagi. Aduh. Okay, sat. Iman tengok sekejap. Bahagiannya ada lagi tak dekat sini? Wait, what? Sekejap. Yang ini tak ada apa-apa pun. Maybe tempat kosong je yang kita tak boleh nak beli apa-apa. Tapi yes, kita boleh berehat, guys. Yelah. Sementara kita nak masuk challenge, nak kena turun daripada bukit. Untuk tak letupkan kereta kita sendiri. So, kita rehat dulu lah. Kita kena dulu. Yang ini apa ni? Yang ini boleh beli gini. More vehicle. Yeah. Come on. Pasal radio lah. You like the music ? So I will kill you right now. Angkat tangan je kamu ni sekejap. Okay, so basically Iman tengok dekat bahagian kenderaan sekejap. Iman nak simpan dulu pistol ni. Okay, kita tengok dekat bahagian spawn sekejap. Wait, what? How Iman nak tengok duit Iman? Okay, duit Iman boleh tengok dekat sini. Iman baru ada 41,000, guys. 41,000. Tapi duit paling banyak sekali kita ada gamma bunta lah. Dan kat sini Iman nak beli apa dengan harga 41,000. Iman boleh beli sedan, guys. Alright, I buy my new sedan, guys. Come on, sekejap. Iman nak pakai sedan. Kereta baru kaya. Kereta baru, guys. Alamak, kot ada tengah Faris. Saya tak pernah naik Faris je lah dalam sini. Okay, guys. Cepat. Naik Faris. Ini, sabar Faris. Bentar, Faris. Tunggu yang lain-lain, Faris. Back. Reverse. Okay, safety go belum. Kan. Okay, naik Mira. Boleh naik lagi tak? Ada kekosongan tak? Okay, nampaknya keretanya hanya muat untuk 4 orang sahaja ? So, sebelum kita mulakanlah dulu dengan bismillah. Kalau boleh tutup lagu tu, Faris. Tutup lagu kereta ni, Faris. Baru boleh fokus, orang kata. Let's Dah full. Go je, go. Come on.
Oh, kok tersekat ya, Faris? Waduh. Keretanya tersekat, guys. Waduh, tak apalah. Lima tunggu sekejap, Faris. Come on, Faris. Your new car. Barangkali kereta dekat depan tu semuanya dah meletup ya, guys. Dah berkecai, dah meninggoy, guys. Kesian, kesian. Faris! Mana kereta kamu, Faris? Tak apalah, kalau macam tu Iman nak spawn kereta sedan Iman sekejap. Ha, kita nak try. Kena-kena dulu kereta Iman, guys. Ini betul-betul. Kok turun dah? Kok turun dah? Sebab turun bukit kan, jadi dia terus. Kalau korang perasan dekat depan tu kita ada. Yes. Itulah perangkap kita, guys. Okay, okay. Kalau rasa-rasa tak muat tu, korang boleh spawn kereta korang sendiri. Kita akan racing berjemaah, guys. Racing berjemaah. Come on, come on, come on. Racing, racing. Come on. Mira boleh naik Faris. Mira boleh naik Faris, Mira. No worry. Faris ni janganlah tinggal Mira. Dia tu kan perempuan. Kita kalau perempuan kena jaga dia, kena. Jaga, jaga leluk. Kita ni lelaki sejati. Okay, gerak, gerak lu. Gerak. Bukan! Menipunya Faris. Dia. Beh. Terbuka terus . Tercabut terus Iman punya depan tu. Memang sungguh tak. Iman tembak Mira. Oh, tadi tu Iman nak try peluru je. Oh, kita keluar dulu. Kereta. Ada yang mati ke? Iman sempat keluar. Iman sempat keluar. Kesian dekat diorang. Takpelah, Iman gerak dulu. Kereta kali ni kereta Iman berwarna biru, guys. Iman punya mobil. Dan Iman gerak. Wow. Okay, let's go, let's go, let's go, let's go. Come on. We are the champion. Wow. Wow, boleh naik tak bang? Bang nak tumpang bang, nak tumpang bang. Bang semak abang kita, tak boleh masuk abang kita. Aduh, kereta pula. Truk tak boleh masuk . Okey boleh. Kita try yang ini pula. Okey, okay, siapa nak duduk belakang? Siapa nak duduk belakang? Bentar, bentar. Okey, diri. Alright. Next. Yang belakang-belakang tu, yang belakang-belakang tu tertinggal dia. Okey, jom kita nak tengok Emerald ni bawa kereta. Kereta pula dia bawa truk macam mana sama ada. Gaya daripada segi bawah ni merasa autom ni meninggal awal ni mana ni. Yang ini barangkali akan jadi perjalanan terakhir Iman ke Iman rasa, guys. Risau memang kalau macam ni. Kamera elok-elok. Hati-hati. Wuuu, laju . Weh, jangan ada bom. Bukan. Mana merah tu bom. Kepala Iman. Memang sungguh tak ramah lah diorang ni. Kepala Iman tercabut, guys. Kepala Iman tercabut, guys. Sebentar. Bagi Iman bawa kereta sedan Iman, guys. Yang ni korang boleh lihat. Gua bisa jadi yang terbaik, guys. Okay. Iman bisa jadi yang terbaik. Okay, come on Adam Toys. Oh, Adam Toys dia punya kereta luar biasa, guys. Iman try pecut. Sabar. Yang ini ya. Yang ini nama dia Shonya. Kan, betul tak nama awak? Kau kalau saya silap. Maafkan saya. Okey, saya try. Salah. Oh, bentar. Waduh, tersekat dekat sini. Hashtag pula. Sekejap, nama awak apa tadi ya? Xiaoling. Xiaoling. Okey, Iman bersama dengan Xiaoling akan melakukan satu. Keluar dulu. Sebelum mati kita keluar dulu. Xiaoling, come on my man. Kita setakat ni alhamdulillah jauh jugalah perjalanan kita sekarang ni. Dan semuanya berjalan dengan lancar lah. Lancar. Kok kan tersasul jadi benda lain pula. Makna dia. Okay. Wuih, seronok . Yo, jangan mati. Jangan mati man. Survive. Iman macam tak sangka, guys, masih lagi hidup . Okey. So far so good. Oh, jumpa 25. Okey, mantap. Okey. Oh, no. Oh, tersekat. Come on. Okey, so far so good. Oh, the drift pula. Mengstres lima ke gaming. They ask you how you are. Kita tenggelam, guys. Sekejap. Syafina buat apa dekat sini sorang-sorang?
Lari-lari. Yeah. Dr. Irfan. Come on. Syafina okey ke dekat sana? Syafina okey ke dengan Mira? Kita ni sebenarnya kenalah protect perempuan, kan? Alright, Faris. Go. Okay, go Faris. Habislah Mira. Mira, tak muat dengan kereta ni maksimum 4 orang je. Tak apa. Seorang pergi naik dekat kucing tu. Naik dekat kucing tu. Follow rapat dengan Iman, guys. Max 6 orang, iya ke? Tak boleh duduk pun dia. Tak apa. Kita gerak lu. Yang ini kita tengah tengok Faris ni beraksi, guys, eh. Nampak tu kereta Faris ni, alhamdulillah lah. Kalau boleh tolonglah bawa yang paling jauh sekali korang boleh bawa. Itu barulah betul-betul pro, orang kata. Kan? Tapi kalau tengok dekat sini, gambar bunta duit dia ada 194,000, guys. Banyak duit dia, guys. Banyak gila-gila, guys. Tapi sekejap, kereta ni dah terbalik ni, macam mana ni? Iman tersekat masalahnya, guys. Tolonglah delete dulu kereta ni, tak ada pun. Delete dulu kereta ni. Alhamdulillah, okey dah. Tersekat dalam tu ni. Okay, come on Irfan. Where are your car? Okay, let's go Dato' Irfan, cepat. Pantas. Kok hilang? Tak apa, Iman duduk depan lah. Okay, Faris, Iman minta sengat-sengat kalau boleh lah kan. Kan, kalau boleh lah. Bawa yang paling jauh sekali Iman pergi. Kan, tunjukkan betapa hebatnya kamu. Three hours later. Tak, tadi itu pun tak sure kenapa jadi misteri. Tapi tak apalah. Kan, kalau boleh yang ini tolonglah. Bagi Iman tak apa. Yang ini Iman nak try. I will try by my own to everything, okay? Iman nak try sekejap kereta Iman ni. Alright. Okay, guys, yang ini Iman nampak the real one. Iman nak tengok sejauh mana Iman boleh pergi, eh. Okay, duduk. Faris, kok terapung jadi Faris? Dahsyat. Luar biasa. Masuk! Kok tak masuk-masuk je Dato' Irfan ni? Tersekat ke macam mana ni? Tapi Faris tu dia terapung, guys. Iman pun pelik sebenarnya terapung. Faris, cuba kau buat reset sekejap, Faris. Yishaw, dah tengok macam tu kadang-kadang. Alright, okay, let's go. Yang ini yang the real one punya, eh. Yang ini yang betul-betul punya. Ya, nampak? Pemanduan yang sungguh cekap. Nampak? Nasib baik tak langgar yang bom. What? Ada bom. No. Don't die now. We are still young. I still not marriage anymore. Yo, backflip. You look that. Skill. 99999 skill. Nampak, guys? Mentralik sekali, sabar. Yang ini yang deril punya. Naik Adam Toy. Tama ramai naik Adam Toy tu. Adam Troy. Syafina pun naik Adam Toy tu. Dengan shoot tones. Alright, let's go. Bismillah. This time is very very serious punya. Tadi memang banyak main. Imam memang suka banyak main dalam game ni, tapi tak apa. Yang ini yang betul-betul punya, guys. Ni yang serius punya, eh. Okay, takpe. Iman nak try naik ni sekejap. Alright, Emerald. So, yang ni Iman mengharapkan Emerald untuk... Yeah. Do your best. Alright, don't be like me. I always give excuse when I die. Man, laju, eh. Ini boleh pergi ni. Kena. Yang ini kena. Okay, mantap lah Emerald. Iman rasa Emerald ni dah ada 10 tahun, eh, pengalaman bawa truck ni. Jadi Iman sangat confident lah yang mana kita orang akan sampai ke tempat yang paling jauh sekali. Mantap Emerald. Yang ni buat betul-betul Emerald. Yang paling betul punya. Viewer semua nak tengok ni kehebatan Emerald ni.
Sadis. Sungguh sadis, guys. Oh my god. Tapi serius, Iman tak nampak. Iman tak perasan katak gawang buntar dekat mana. Katak gawang buntar ada lagi tak? Katak. Iman tak nampak dia dekat mana katak ni. Aduh, katak dah jauh eh katak. Patut dia di mana katak tadi. Bagus dapat rasa pengalaman betapa jauhnya pergi tu. Eh, katak barangkali dah pergi jumpa Atomman ni masa kan? Atomman DZ. Yang ini yang betul-betul punya eh. Iman selalu kalah dekat tempat jabatan tadi tu. Tapi yang ini Iman try lagi. Okay, korang dapat kasih seatbelt belum? Yang ni siapa? Syafinah. Syafinah. Why? Oh, no. Yang ni ada, yang ni ada. Jangan. Okay, kita kena keluar dulu. Okay, sabar. I will try my best to give. Oh, keluar. Jangan mati. Oh, astaghfirullahalazim. Kok mati lagi Iman ya? Stres Iman kalau macam ni. Kalau lah Iman naik gamar bunta tadi, katak tu dah pergi jauh dah level dia. Tapi yang Datuk Ifan ni Iman marah lah tengok dia punya pakaian dia tak ramah dah. What? By sniper? Wait, what? 1499 Robux I buy. Yes, give me the sniper. Yo, must be near the... Oh, okay. Iman nak kena duduk dekat near guard tower tu lah. Okay, sekejap. Okay. Iman nak kena spawn dulu. And alright, mana kereta Iman? Sekejap. Oh, yang ini Iman kena duduk dekat ni. Sekejap eh. Okay, Iman nak bawa sini. Sekejap. Bye-bye. Kini Iman bersama dengan... Hanya bersama dengan Mira. Kami pergi dating sah, orang kata. Yeay. Mira kata, yeay. Sabar Mira, jangan seronok sangat. Takut yang ini mungkin akan jadi perjalanan terakhir kita Mira. Lepas tu mati. Bentar. Wow, tersangkut. Okay, bentar. Keluar dulu. Ah, bangun. Okay, come on. Bagi sedan. Iman rasa nak kena pergi dekat menara tadi tu. Iman nak kena cari balik menara tu dekat mana sebenarnya. Kalau jumpa menara tu baru Iman boleh keluarkan sniper Iman. Masuk Mira, masuk. Okey, mantap. Sabar Iman, tak ada laju sangat. Okey, alright, cantik. Yang ini alhamdulillah kita akan selamat. Lepas jabatan ni kita selamat. Mira, don't worry ya. I drive very very carefully ya for you. Slow. Benda ni. Nampaklah kereta depan kita ni macam mana Mira. Aduh. Ia membuat laju sikit tak apa kot. Okay. Masih lagi survive. Alhamdulillah kita dekat. Kita turun dulu. Kita respawn balik kereta yang baru Iman rasa. Okay. Takut dah yang ni Iman rasa setakat ni yang paling jauh sekali Iman pergi. This is the very very best. Best score. Masuk Mira cepat. Kita lambat ni Mira. Okay. Ni Iman tak tahulah macam mana tapi tak apa, kita cuba je. Bismillah. Harap-harap tak mati lah kot. Iman tak tahu dekat mana bom dia guys. Wih, itu bom dia yang besar ni. Oh my god. Jangan tersentuh sudahlah Iman. Okay, yang ini tak ada apa-apa. Kita ikut sini. Alright, dan kita selamat. Woo! I'm very very pro guys. Nampak guys? Easy je ni. Tak easy. Yang ini sungguh tak ramah eh. Banyak bom dekat depan eh. Semakin jauh perjalanan kita semakin pelik dia punya bom dia letak ni. Barangkali dekat sini kot. Okay, yang ini selamat Iman rasa. Alright, yang ini kita turun je. Oh my god. Ini apa benda ni Mira? Turun kita tak nak. Tak mencabar. No. Oh my god. Apa benda ni? Ya Allah. Jangan mati please. I try my best Mira. Wow. Bro. Woo. Nampak tu? First try guys. Nampak? Iman ni taklah noob ni macam korang sangka kan. Iman ni pro je sebenarnya. Cuma saja je buat lemah. Scary eh. Tak apa Mira. Mira kena percayakan Iman Mira. Kalau Mira tak percayakan Iman, macam mana kita nak menang Mira? Nampak tu? Kita selamat lagi. Tembak. Yes. Dia menyuruh dekat belakang. Ni ingat tak nampak ke kereta dia ni?
Yes. Tak kena pula. Tak ada Faris dekat sini. Lari, lari, lari. Oh, yang ini, yang ini, yang ini. Ah, ini pemira. Baik lari, ya. Sebelum menembak korang, baik lari. Yo, kuat juga memang senapang ni. Oh, wow. Stay, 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 stay. Mak try sekali, mak try sekali. Stay, stay, stay. Ha, Xiaolin. Oh. Wow. Wih. Mati terus, eh. Sorry, Faris. You die. Right here. Right now. Easy. So, itulah dia, guys. Itulah game. Game. Car downhill kot, tak selain mana. Tapi itulah objektif dia sebenarnya. Kita nak naik kereta dan kita nak kena tunggung bukit tanpa langgar bom. Kalau langgar bom ataupun termasuk tenggelam dalam air, memang auto meninggal lah, guys. Tapi Gama Bunta setakat ni player yang paling jauh sekali pergi. Sebab tu korang tak nampak di dalam video ni, sebab dia terlalu pro, guys. Iman ni pula taklah noob sangat, tapi tengah-tengah lah orang kata kan, Iman tak ramah. Mana dia tak ramah? Iman ramah lah. I mean very very good person, kan? Okeylah, semua darah akan terima. Jangan lupa tinggalkan like, share dan juga subscribe. Kita jumpa lagi untuk video kedatangan. Assalamualaikum. Game on. Bye-bye semua. Ciao.